Hamzah dia akan berbicara panjang dalam kitab-kitab lah, yang mana di alam barzah ini kesemuanya akan kena himpitan kubur. Kesemuanya akan kena himpitan kubur. Walaupun walaupun kanak-kanak sekalipun, walaupun kanak-kanak sekalipun, walaupun orang yang soleh sekalipun akan kena himpitan kubur. Cuma orang yang kanak-kanak, orang yang soleh kena himpitan kubur, himpit sayang, bukan himpit seksa. Kalaulah orang yang kafir, orang yang maksiat, himpitan tu himpitan yang menyeksakan. Adapun himpitan kepada kanak-kanak, himpitan kepada orang yang soleh, himpitan yang bukan menyeksa, tapi kena semula himpitan tu. Sebab saya pernah dengar bicara mana semuanya akan kena himpit yang menyeksakan, walaupun kanak-kanak, walaupun orang yang soleh sekalipun. Dah orang kanak-kanak, orang yang soleh ni kena himpitan kubur, tapi bukan himpitan yang menyeksakan, himpitan kasih sayang lah. Yang tak kena himpitan kuburnya, hak tak kena himpitan kubur adalah para-para anbiya. Para-para anbiya tidak akan kena himpitan kubur. Dan tak kena juga himpitan kubur yang dinyatakan dalam kitab-kitab adalah Fatimah binti Asad. Fatimah binti Asad pun tak kena himpitan kubur. Begitu juga orang yang ketika sakit matinya dia membaca suratul ikhlas 100 kali, tidak akan kena himpitan kubur. Para anbiya tak kena himpitan kubur. Fatimah binti Asad tak kena himpitan kubur. Orang yang dalam sakit mati dia tu, sakit yang bawa pada mati tu lah, membaca suratul ikhlas 100 kali. Siapa Fatimah binti Asad? Iaitu isteri Abu Talib. Yang mana Fatimah binti Asad ni beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muangkat Nabi lah Fatimah binti Asad ni, isteri kepada Abu Talib yang tidak beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibu kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ini dinyata dalam kitab ni. Yang tak kena himpitan kubur para-para anbiya, tak kena himpitan kubur Fatimah binti Asad, tak kena himpitan kubur orang yang dalam sakit bawa pada mati itu membaca suratul ikhlas 100 kali. Selain daripada itu, walaupun kanak-kanak, selain daripada itu, walaupun orang soleh sekalipun akan kena himpitan kubur, tapi himpit kasih, himpit manja, bukan himpit menyeksa. Himpit menyeksa ni orang kafir dan juga ahli maksiat. Itu hak bicara berkaitan dengan barzah. Kemudian berkait dengan rukun iman.